BN nafi dakwaan empat individu tidak dibenar tampil di pentas ceramah sepanjang PRK DUN Nenggiri. Lokman Adam bakal ambil tindakan undang-undang terhadap individu yang memfitnahnya. PAS dan NGO Gempur Perak akan adakan siri ceramah umum dan perhimpunan aman. Kerajaan akan perkenal beberapa langkah melalui Belanjawan Madani 2025 khusus bantu rakyat muflis. Ketua Menteri Pulau Pinang respon Sanusi minta terima Pulau Pinang negeri merdeka. Tersilap pandang tarikh bicara jadi alasan bekas Ketua Polis Negara tidak hadir ke mahkamah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam NextStep News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform NextStep Malaysia. Barisan Nasional BN menafikan satu dakwaan kenyataan tidak membenarkan mana-mana unit daerah mengundi UDM menjemput empat individu termasuk timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli untuk tampil di pentas ceramah sepanjang PRK DUN Nenggiri. Katanya, kenyataan palsu itu adalah mainan politik untuk memecah belahkan perpaduan dalam kerajaan. Menurut parti gabungan itu, kesemua kenyataan media hanya akan disiarkan di laman Facebook rasmi BN. Justru, pihaknya berharap semua tidak termakan dengan mainan politik seperti itu setiap kali apabila pilihan raya akan berlangsung. Kenyataan palsu bertarikh 24 Julai menggunakan nama pengerusi BN, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, menyenaraikan empat nama individu yang kononnya tidak dibenarkan tampil di PRK Nenggiri kerana mengambil iktibar kekalahan di PRK Sungai Bakap. Selain Rafizi, tiga nama lain ialah Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Lukman Nur Adam, Ketua Penerangan Pemuda UMNO Bahagian Jeli, Wan Mahusin Wan Zain dan seorang pempengaruh dikenali sebagai Wan Hadi. Dalam perkembangan sama, Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO Lokman Nur Adam dijangka akan mengambil tindakan undang-undang terhadap individu yang didakwa menfitnahnya. Difahamkan beliau merujuk kepada kenyataan palsu yang dikaitkan dengan pengerusi BN Zahid Hamidi dan menamakan Lokman sebagai salah seorang daripada empat individu yang didakwa dilarang berkempen dalam pilihan raya kecil Nenggiri akan datang. Katanya kepada Malaysia Kini, beliau sedang mencari nama, nombor kad pengenalan, alamat penuh dan nombor telefon orang yang berkongsi fitnah itu. Awal hari ini, seorang kakitangan dari ibu pejabat UMNO berkongsi kenyataan yang didakwa dikeluarkan Ahmad Zahid yang juga Presiden UMNO. Kenyataan itu yang turut menamakan Menteri Ekonomi Rafizi Ramli dan dua yang lain ditanda palsu. Antara yang berkongsi kenyataan itu termasuk blogger Salim Iskandar di laman X. PAS dan Sekretariat Selamatkan Malaysia 2.0 dijadualkan mengadakan beberapa siri ceramah umum dan perhimpunan aman di sekitar Perak. Ia sebagai usaha untuk menggempur kerajaan perpaduan bermula 26 Julai hingga 28 Julai ini. Pengerusi Sekretariat yang juga Ahli Bersatu Tun Faisal Ismail Aziz berkata, mereka akan mengadakan ceramah umum pada 26 Julai dan disusuli keesokan harinya dengan perhimpunan aman di Tambun. Difahamkan kawasan Parlimen itu disandang Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Katanya, ceramah umum Selamatkan Malaysia, Mahkamah Rakyat Hukum Anwar pada 26 Julai di Manjoi. Sementara itu, Himpunan Aman Selamatkan Malaysia, Mahkamah Rakyat Hukum Anwar diadakan pada 27 Julai di Ruang Awam berhadapan Pejabat Ahli Parlimen Tambun. Faisal berkata bahawa tema Mahkamah Rakyat Hukum Anwar merupakan tema yang membuka tirai Himpunan Selamatkan Malaysia 2.0 tahun ini. Jom sertai peraduan bersama NextStep TV untuk menang hadiah menarik setiap minggu dan grand prize setiap 3 bulan. Peraduan ini terbuka untuk semua.
anda hanya perlu menjawab dua soalan yang akan dipaparkan pada setiap hari Rabu. Dan jawab dua soalan tersebut dengan betul di ruangan komen dalam NextStep News edisi petang pada Jumaat ini, 26 Julai 2024. Kami akan hubungi pemenang bertuah untuk pemberian hadiah. Berikut adalah soalan untuk minggu ini. Bilakah tarikh pilihan raya kecil Dun Nenggiri akan diadakan? Apakah slogan terkini NextStep Malaysia? Jangan lupa untuk jawab di ruangan komen NextStep News edisi petang Jumaat, 26 Julai 2024. Berikut adalah pemenang mingguan pada 19 Julai 2024. Jangan lupa untuk sertakan email anda di ruangan jawapan untuk kami hubungi. Terima kasih kerana setia bersama kami. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memaklumkan kerajaan akan memperkenalkan beberapa langkah melalui Belanjawan Madani 2025 bagi memperkukuhkan lagi inisiatif dasar peluang kedua di bawah Jabatan Insolvensi Malaysia MDL khusus untuk membantu rakyat yang muflis. Katanya, beliau berbangga dengan prestasi MDL yang lebih proaktif dan berjaya melebihi sasaran pelepasan bankrap dengan jumlah 142,510 kes. Peningkatan kes pelepasan yang membanggakan itu bukan sekadar memberi kesan positif kepada individu tetapi kepada keluarga yang kini boleh meneruskan kehidupan dengan lebih baik. Perdana Menteri berkata demikian ketika berucap menyempurnakan majlis perasmian sambutan 100 tahun insolvensi di Putrajaya pada Khamis yang turut dihadiri Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datuk Seri Azalina Uthman Said dan Ketua Pengarah Insolvensi M. Bakri Abdul Majid. Dalam pada itu, Perdana Menteri berkata beliau mengharapkan agar golongan yang telah berjaya mendapat peluang kedua itu agar tidak mengulangi kesilapan yang lalu dan perlu melihat peluang yang disediakan bagi memperbaiki taraf kehidupan mereka dan keluarga. Ketua Menteri Pulau Pinang Chow Kon Yew membidas Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Mat Nor dengan berkata, tidak perlu menjelajah dunia untuk mengumpul dokumen bagi menunjukkan fakta sejarah yang diketahui ramai. Kenyataan itu sebagai mengulas kenyataan Sanusi mengenai pasukan penyelidik yang dibentuk Kerajaan Negeri Kedah yang memperoleh beribu-ribu dokumen dari luar negara berhubung hubungan kedua-dua negeri itu. Katanya, beliau tidak menafikan bahawa Pulau Pinang pernah menjadi sebahagian daripada Kedah suatu ketika dahulu. Justru, beliau meminta untuk menerima bahawa Pulau Pinang adalah sebuah negeri yang merdeka dan kedudukannya dijamin oleh Perlembagaan Persekutuan. Terdahulu, Sanusi berkata, pasukan penyelidik sedang meneliti dokumen yang diperoleh dari England, Belanda, Thailand dan Indonesia dan dijangka menyelesaikan kajiannya pada Disember ini. Sanusi berkata, penemuan itu akan membantu dalam membina kes berhubung status Pulau Pinang sebagai negeri pajakan semasa pentadbiran kolonial British. Tersilap pandang tarikh bicara menjadi alasan utama bekas Ketua Polis Negara, Musa Hassan tidak hadir perbicaraan kes saman fitnah terhadapnya yang dikemukakan oleh Menteri Belia dan Sukan Hannah Yeo. Difahamkan, peguamnya juga tidak hadir semasa prosiding di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini. Ia sekaligus menyebabkan Pesuruhjaya Kehakiman Arziah Muhammad Apandi menangguhkan pendengaran kepada 9 Ogos. Untuk rekod, Yeo menyaman Musa kerana mengaitkannya dengan dakwaan terdapat cubaan mengkristiankan Malaysia. Ketika dihubungi, Peguam Musa Muhammad Khairul Azam Abdul Aziz mengesahkan mereka terlepas pandang tarikh itu. Yeo menyaman Musa pada 3 Julai 2022 susulan kenyataannya dalam sebuah forum di Universiti Teknologi Mara UITM pada 30 Januari tahun yang sama. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NextStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NextStep Malaysia dan subscribe YouTube NextStep TV. NextStep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.